Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan siri video saya menjelaskan buku saya 47 persoalan kadar dan qada dan hari ini kali ini kita masuk ke soalan yang terakhir. yang ini soalan nombor 47. Saya masih kurang memahami dengan baik subjek kadar dan qada secara keseluruhan. Apakah asas-asas atau yang paling minimum yang mesti saya ketahui berkenaan kadar dan qada. Okey baik. Jawapannya kadar dan qada adalah berkenaan kekuasaan, ilmu, hikmah, kehendak, rahsia penciptaan dan pengurusan Allah Subhanahu Wa Taala. Justru kita Maaf, justru jika kita ingin memahaminya dengan lebih baik secara keseluruhan, hendaklah kita berdoa kepadanya, yang ini kepada Allah, agar dibukakan rahsia-rahsia tersebut, kepada kita. Sebenarnya apabila menyebut tentang doa ni, saya sendiri alhamdulillah berdoa dalam um, dalam pelbagai subjek lain, bukan saja dalam subjek kadar dan kadar. Kadang-kadang ada orang forward kepada saya video untuk saya react. Saya nampak macam dah nampak dah video tu ataupun penceramah ustaz dalam video tu cakap benda yang betul tapi tak dapat nampak sangat mana yang tak betul tu. Lalu saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini satu contoh ya. Kadang-kadang dalam satu isu tu, ini kita dalam bab lah ni. Dalam satu isu tu saya tak faham sangat. Ah ha, saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memberikan saya pencerahan, memberikan saya ha, kefahaman dalam subjek tersebut ataupun nak nak membuat pencarian yang mana ke search yang mana ke kajian di aspek mana ke okey jadi berdoa kepada Allah ni bukan sekadar untuk kita faham lebih baik subjek kadar dan qada ini tetapi juga dalam subjek-subjek yang lain macam video-video react yang saya buat tu bukan semuanya top ha, kita kata apa ha, macam ni saja ada bunyi tak okey terus saya dapat jawapan tak saya kaji-kaji dan banyak daripadanya pun saya berdoa kepada Allah SWT agar ditunjukkan kepada saya jawapan yang betul. Kadang-kadang kaji-kaji-kaji dah, dah dapat dah jawapannya. Dah dapat dah penjelasannya. Tapi macam macam mana saya nak susun untuk buat video yang dengan itu penonton pula dapat faham dengan baik. Sebab mula-mula saya nak kena faham. Saya doa kepada Allah. Okay, doa kepada Allah agar diberi saya kefahaman dalam isu ini. Diberi saya petunjuk jawapan yang betul dalam isu ini kan. Okey, kemudian Alhamdulillah dengan izin Allah dah dapat kaji apa semua tu. Tapi subjek ni macam besar, macam bersarabut. Macam mana pula saya nak susun video itu, ha, strukturnya kan. Ha, mula macam mana, pertengahan macam mana, akhir macam mana supaya para penonton pula dapat faham. Ah ha, itu pun saya doa kepada Allah Subhanahuwataala. Oleh itu para penonton yang dirahmati Allah, doa ini bukan saja dalam urusan-urusan lain tapi dalam urusan ilmu-ilmu agama ni pun kita doa juga. Kita doa agar Allah berikan kefahaman, Allah bukakan rahsia-rahsia, Allah bagi petunjuk, Allah bagi petunjuk ustaz mana yang kita nak dengar, ustazah mana yang kita nak dengar dalam isu ni saya tak berapa faham ha, boleh saja kita berdoa saya sendiri alhamdulillah sekadar perkongsian ya selalu berdoa kepada Allah dalam sesuatu isu saya pun sebenarnya banyak juga tak faham lalu saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi dalam ini ni bukan saja dalam hal qadar dan kodok kita berdoa kepada Allah tetapi juga dalam isu-isu lain tentang solat sunat aku tak faham faham lah kenapa gini kan dalam hal berkaitan dengan puasa ke berkaitan dengan tafsiran ke kenapa aku ni kalau baca al-Quran baca tafsirnya tak faham pun baca terjemahan pun tak faham pun orang yang first time baca al-Quran terjemahan inggris ke terjemahan terjemahan spanish latin ke terjemahan Jepun ke boleh masuk Islam boleh memeluk Islam aku baca Quran tak faham-faham pun ha kan sebagai contoh aku baca hadis tak faham-faham pun kan hadis 40 yang paling basic tu aku tak faham-faham pun ha kan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Okey, adapun yang paling minimum kembali kepada buku, adapun yang paling minimum berkenaan qada dan qadar, maka hendaklah anda ketahui dan yakini bahawa yang pertama Allah Subhanahu wa taala sejak azali sudah mengetahui apa yang akan berlaku kepada anda dan sudah pun menulisnya di Lauh Mahfuz. Yang kedua, Allah membuat dan mencipta mengikut kehendaknya dan kita sebagai manusia berada di bawah kehendak Allah. Memang semua makhluk berada di bawah kehendak Allah tapi kita sedang bincang tentang kita inilah manusia ya. Yang ketiga, di sebalik setiap kehendak Allah terdapat hikmah. Sebahagian dari hikmah itu dapat kita ketahui dan sebahagian lagi merupakan rahsia yang tidak kita ketahui. Certain things yang happen, kita dapat lihat hikmahnya serta-merta. Sebahagian perkara tu hikmahnya dah kemudian baru kita nampak. Ah kan. Lalu orang putih sebut apa? Blessing in disguise kan. Ha. Sebahagian lagi tu sampai sampai bila-bila tak nampak apa hikmahnya. Tapi kita kena yakin semua yang Allah takdirkan itu ada hikmah di sebaliknya ya. Baik. Yang keempat peranan kita terhadap qadar dan qada ialah meneruskan kehidupan dengan melaksanakan apa yang diperintah oleh syariat Islam dan menjauhi apa yang dilarang olehnya. Apa jua kebaikan? Yang kelima, apa jua kebaikan yang kita perolehi hendaklah kita sandarkan kepada Allah SWT dengan pujian dan kesyukuran. Yang saya sebut macam apa? Masya Allah, la kuwata ila billah. Apa jua keburukan yang kita perolehi, sesuatu yang diambil oleh Allah SWT, hendaklah kita sandarkan kepada Allah dengan ker keredaan atau sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya setidak-tidaknya dengan kesabaran. Kita ucap apa? Qadarullahi wa masya'a al fa'ala. Hendaklah kita yang ketujuh, hendaklah kita menahan diri dari berbincang, berdebat dan berteori berkenaan kadar dan qada. Banyak orang yang tercemar tauhidnya, rosak imannya dan tersesat ke jalan lain kerana membebaskan diri dalam hal ini. Maknanya sama ada dia suka hati nak bincang ataupun dia rasa dirinya ni tak ada kaitan dengan takdir ke apa ke ya. Okey, hendaklah kita, hendaklah anda kita merendahkan diri menuntut ilmu qada dan qada dari sumber ahli sunnah wal jamaah. Tentang merendahkan diri ni saya teringat um, saya baca satu buku ya. Syekh Salim Id Hal Hilali tak silap saya. Okey. Um, beliau sebut tentang sifat tawaduk, sifat rendah diri apa kan. Beliau ada sebut satu perkara yang ketika saya pertama kali membacanya macam memberi kesan besar kepada saya. Bahawa manusia ni banyak, beliau sebut manusia ni banyak menyebut tentang merendah diri, merendah diri tawaduk which is memang bagus. Akan tetapi wala bagaimanapun namun begitu satu aspek dari merendah diri ni yang banyak manusia terlepas pandang ialah merendah diri tawaduk kepada al-Quran dan as-sunnah. Kan macam contoh ya. Ha, sebahagian yang sufi, sebahagian yang tasawuf, berbicara tentang tazkiyatun nafs, berbicara tentang akhlak, tentang hati kan. Antaranya ialah tawaduk ialah merendah diri. Tetapi terhadap Al-Quran dan Hadis, mereka tidak merendahkan diri. Mereka membuat zikir-zikir ha, yang sendiri. Mereka membuat akidah yang sendiri, apa semua tu kan. Jadi, tawaduk, merendah diri memang sesuatu yang dituntut dalam agama. Tapi yang first sekali, yang pertama sekali, yang patut kita rendah dengan diri ialah merendahkan diri kepada Al-Quran, merendahkan diri kepada hadis. Maknanya apa? Allah SWT berfirman sekian-sekian dalam Al-Quran, Samikna wa ta'ana. Jangan kita rasa hebat. Eh, bukan. Eh, aku nak buat benda lain. Eh, eh memang macam ni. Tapi Allah tak kata jangan buat macam tu. Sama juga terhadap hadis-hadis. Sebenarnya terhadap Rasulullah SAW kan. Hanya orang yang sombong, orang yang takabur, orang yang ego, orang yang tinggi diri yang kata, Ya Rasulullah buat macam tu tapi Rasulullah tak kata jangan buat macam ni tak kata jangan buat macam tu kan ha jadi baik dalam subjek qadar dan qada ataupun mana-mana subjek lain dalam agama hendaklah kita merendah diri kepada al-Quran dan as-sunnah Okay. baik demikianlah tujuh ha. perkara minimum yang patut kita tahu tentang qadar dan qada maka dengan ini juga alhamdulillah Alhamdulillahillazim minikmatihi tatimu solihan. Selesailah penjelasan saya ke atas buku saya ini. 47 persoalan kata dan kodok. Moga-moga um, ia membantu kita semua untuk memahami subjek ini dengan lebih baik dan mengamalkannya dalam kehidupan harian kita. InsyaAllah kita jumpa dengan penjelasan buku yang lain pula. Saya belum pilih lagi buku yang mana tapi insyaAllah akan diteruskan juga. Takkan hari-hari video react saja kan? Ha, Okey, baik. Jadi saya akhiri dengan Subhanakallahumma wa bihamdika Asyadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa tubuh ilaika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh